Okey, beralih kepada perkembangan bola sepak. Keputusan Seri 2 sama di Lika semalam tidak menggugat kedudukan Perak yang berjaya menempati ramalan mara ke final Piala Malaysia dengan agregat 7-2. Sebelum ini, dalam saingan persinggahan pertama separuh akhir tempoh hari, Bos Gorus berjaya mencatat kemenangan 5-0 menewaskan Sabah di Stadium Perak Ipoh. Bermain di Stadium Likas, Kota Kinabalu Sabah mencerikan penyokong tuan rumah pada minit ke-34 menerusi Sabri Sahar apabila meledak gol pertama hasil penyudah baik di dalam kotak penalti selepas sepakan sudut daripada Ilyas Sulaiman. Gol itu mencetuskan semangat Sabah untuk terus memburu jaringan dan hampir memperolehinya pada minit ke-38. Hasil sepakan percuma Ilyas namun diselamatkan penjaga gol lawan dan kedudukan 1-0 kekal sehingga tamat babak pertama. Bermula separuh masa kedua, Sabah terus berusaha menambah gol dan mendapat peluang baik pada minit ke-67 namun tandukan Rodoljub Ponovic tidak menempati sasaran. Pada minit ke-74, penyerang Perak Gilma menjaringkan gol penyamaan menerusi sepakan penalti selepas Ahmad Khairil Anwar Ahmad Zamri dijatuhkan Rozaimi di dalam kotak penalti. Gilma kemudian menambah derita Sabah apabila meledak gol kedua pada minit ke-80 hasil satu penyudah baik selepas memperdayakan penjaga gol Sabah bagi menjadikan kedudukan berpihak kepada Perak 2-1. Ketua pasukan Sabah, Rawilson Batwil, kemudian menyelamatkan pasukannya daripada kecundang di gelanggang sendiri apabila menanduk gol penyamaan pada minit ke-85 dan menjadikan kedudukan 2-2.